Kita lihat dulu apakah yang termasuk di dalam harta pusaka ni dan apa yang bukan termasuk daripada harta pusaka. Yang termasuk pada harta pusaka iaitu apa dia semua harta si mati yang diperolehi secara halal. Jadi apa sahaja milik si mati itu maka ia merupakan harta yang termasuk di dalam pusaka. Jadi, kalau si mati itu ada rumah, ada kereta, ada baju, apa sahaja yang menjadi pemilikannya itu, maka harta tersebut adalah layak untuk dipusakakan. Ha? Ha, harta yang tak halal tak masuklah harta yang tak halal tak masuk. Itu maklumlah. Kalau kita ada misalnya ada seseorang itu mendapat hasil daripada forex trading, misalnya. Forex trading. Jadi dalam forex dalam apa sahaja yang diperolehi daripada hasil yang haram, interest daripada bank, semua itu adalah hasil yang haram yang tak boleh dipusakakan. Jadi duit tu macam mana? Lupuskanlah. Berikan kepada baitul mal. Ataupun kita sedekahkan kepada orang yang susah. Sama juga. Baik, yang kedua sewa yang belum dijelaskan kepada si mati. Jadi kadang-kadang ada sewa ni, dia sewa 6 bulan sekali bayar. Kan ada setahun sekali bayar sewa bangunan, sewa tanah apa kadang-kadang ada orang ni dia tanah kan musim padi uh -uh, apa ada sawah padi dan sebagainya dia pajak ha, jadi akan bayar tu lewatlah sewa dia tu kalau sekarang ni musim durian ada orang pajak kebun durian jadi dia akan bayar selepas bila selepas dia dapat hasil lah keuntungan daripada buah durian. Ha, itu yang jadi juga dekat mana? Banjir besar dekat uh, Bali. Hujan dalam berapa? Tiga jam. And hujan dalam tiga jam boleh meranapkan rumah. Itu ha, dahsyat lah. Ha, jadi bila ha, bila buat kebun durian tu besar-besaran kan? Dekat atas tu. Itu pun boleh jadi menyebabkan malapetaka kepada orang yang duduk di bawah tu lah. Namun disebabkan tu lah. Disebabkan hasil yang lumayan. Hasil yang lumayan. Kalau durian musang king tu boleh dijual dengan harga RM60-RM70 sekilo tu. Kalau dah bertantan tu. Berapa pula dia punya untung tu. Sebab tu kalau kita tengok di mana tempat durian yang famous tu dekat balik pulau, Pinang kan? Walaupun kita tengok uh, Cina-Cina yang ada dekat situ, uh, duduk jauh lah daripada bandar tu kan? Tetapi rumah dia pun ni besar-besar. Uh, rumah banglo, rumah tanah besar. Sebab apa? Sebab semua tu toke durian. Toki okay, durian. Bila musim durian ni, ah, memang sakat lah. Memang uh, untung uh, ber, berjuta-juta. Jadi kalau misalnya mati, uh, si mati tu meninggal. Jadi ada penyewa yang tak bayar lagi pada hasil uh, tanah dia ataupun uh, properti dia yang disewakan kepada orang lain dan bila dia meninggal, mungkin boleh jadi setahun ataupun lima bulan lagi baru dibayar sewa tersebut. Jadi, duit sewa tersebut adalah termasuk di dalam pusaka. Bukanlah ada orang yang jaga. Mungkin selepas tu, isteri ataupun anak misalnya tak boleh untuk ambil duit tersebut. Kerana apa? Duit tersebut adalah termasuk di dalam pusaka. Tetapi misalnya kalau selepas daripada si mati itu meninggal dan tanah tersebut ataupun properti itu berpindah milik kepada waris. Berpindah milik kepada waris. Maka dia boleh tak ambil duit sewa tu yang sebelum tu tak boleh. Kerana apa? Duit sewa tersebut dia kena bahagikan kepada ahli waris. Sebab itu adalah harta kepada si mati. Apa yang selepasnya itu barulah harta kepada waris. Apa sahaja transaksi selepas si mati itu meninggal, sewa ke apa ke barulah dapat kepada waris. Yang dapat property itulah. Tetapi kalau sewa waktu semasa si mati itu hidup, maka itu adalah tertakluk kepada pusaka. Baik, yang ketiga hutang kepada si mati yang dijelaskan selepas kematian hutang kepada si mati. Dia hutang tu ketika si mati masih hidup. Si mati masih hidup. Maka itu adalah hak kepada si mati. Walaupun dia bayar selepas si mati itu meninggal, maka ia adalah harta yang wajib untuk dipusakakan. Demikian juga dividen. Dividen, faedah yang terbit daripada harta si mati. Apa sajalah hasil daripada perniagaan, hasil daripada pelaburan, hasil daripada uh, semua ya perkara yang boleh mendatangkan keuntungan tersebut itu adalah ya kan ada sekuriti punya pelaburan. Sekuriti pelaburan tu dia tak datanglah a uh, setiap bulan. Kan dia mungkin selepas tahun dah peram, barulah dapat dividen maka walaupun selepas setahun dapat dividen itu adalah harta merujuk kepada harta faraid. bukan harta yang tak dikira dalam bab faraid. Kerana apa? Kerana ramai yang masih lagi keliru dengan bab ni. dengan beranggapan bahawa bila dah selepas tahun tiba-tiba eh dapat duit. Duit mana ni? Adalah duit daripada pelaburan si Mati ni dulu. Maka dia pun ambil duit tu. Jadi tak boleh. Untuk ambil sebab dia termasuk di dalam bab usaha. Yang seterusnya iaitu simpanan KWSP. KWSP. Yang ada penama ataupun tak ada penama. Tapi KWSP tu ada penama lah. Uh, itu dia punya undang-undang dia, sistem dia ada penama. Dan penama itu, walaupun ada penama, dia adalah tertakluk kepada pusaka. Uh, bukanlah diberikan wang simpanan KWSP itu kepada siapa? Kepada si penama tu. Kerana apa? Ada orang beranggapan bahawa sekiranya dia dinamakan, maka si mati memberikan harta itu kepadanya. Uh, jadi penama ini bukanlah Sebagai orang yang menerima harta tersebut. Tetapi, dia adalah pemudah cara untuk mengeluarkan duit daripada KWSP. Yang seterusnya, iaitu penama takaful. Oh, dia dah bagi siap-siap. Dia bagi penama. Dia kena jelaskan. Penama, dia adalah wasi kita kata kan. Okay wasi iaitu apa dia orang yang diamanahkan untuk menjaga harta tersebut selepas si mati itu meninggal kerana apa dia ada kuasa untuk mengeluarkan duit tersebut kalau tertakluk kepada penama penama tu tertakluk kepada orang yang diberikan amanah tetapi misalnya kalau si mati itu kata harta ini diberikan kepada siapa kepada anak-anak uh, ni tadilah waktu sewaktu dia hidup eh yeah, sewaktu dia hidup ha, jadi kalau uh, dengan dinamakan istilah dia sebagai hibah ha, tu dia tertakluk kepada hibahlah ha, jadi kena kena tengok balik kena clear dia punya istilah yang digunakan sama ada sebagai penama ataupun sebagai Uh, hibah. Kalau hibah dengan jelas sebut hibah lah. Uh, kalau penama dia akan tertakluk kepada hukum uh, faraid. Hukum faraid. Sebab tu kalau penama ni bila syarikat uh, apa pejabat pusaka ni dia akan lihat itu sebagai orang yang menguruskan uh, itulah dan menguruskan wang tersebut. Dan demikian juga penama takaful. Penama takaful ni dia ada dua kategori. Dan bila kita simp, uh, mencarum dalam takaful tu kita ada satu simpanan. Satu bahagian lagi adalah apa dia masuk fan untuk uh, takaful tu kan. Untuk saling kata bantu-membantulah, uh, saling untuk bersedekah. Sekiranya ada di kalangan ahli pencarum itu Kena kecemasan ha, Jadi dia ada portion dia Ada satu portion tabungan Ada satu portion untuk Caruman Jadi Dia ada pampasan kan? Pampasan tu nanti dia akan pergi kepada Bukan harta pusaka Pampasan tu tetapi Tabungan daripada uh, Takaful itu adalah Tertakluk kepada pusaka Dia ada satu pampasan Pampasan kematian Contohnya accident kan. Orang yang mencarum tu hidup lagi. Tetapi kalau misalnya meninggal. Ah, pampasan dia dinamakan sebagai pampasan. Pampasan itu bukan milik si mati. Kan pampasan tu bukan milik si mati sebab mati. orang tu dah meninggal macam mana boleh dia nak memiliki harta. Pampasan itu dikeluarkan selepas mati. Jadi pampasan ni bukan milik si mati, bukan guna duit dia pun. Sebab portion dia dekat dalam takaful tu ada uh, ada peratusnya digunakan untuk apa? Digunakan untuk uh, konsep ta'un tulah. Kan? Konsep takaful. Saling cover mengcover. Uh, jadi bila ramai mencarum tu banyaklah duit dalam tu. Jadi siapa yang kena ada kemai uh, uh, meninggal. Jadi syarikat takaful ini akan memberikan pampasan lah kepada si mati itu uh, Berikan pampasan. Jadi pampasan ini adalah bukan tertakluk kepada harta pusaka tetapi ke uh, uh, kepada siapa diberikan kepada siapa yang dinamakan itulah. Ah uh, siapa yang uh, si pencarum itu namakan. Kalau dinamakan isteri dia, maka isteri lah yang akan dapat. Portion sebahagian lagi iaitu tabungan. Ah, ha, tabungan itu termasuk di dalam bab faraid. Tak ada perincian sikit lah eh, dekat situ. Sama jugalah dengan uh, bukan takafu saja, tetapi pampasan orang yang kerja kerajaan ke kerja dekat syarikat mana-mana ke dia akan dapat pampasan. Jadi pampasan tu sama jugalah dalam kes ni. Dia adalah milik kepada orang yang si mati tanggung. Itu itu apa dia? Itulah. Kerana itulah wang pampasan itu dikeluarkan. Dengan tujuan apa? Tujuan dia sebab tiba-tiba meninggal kan, si mati meninggal, siapa yang nak tanggung family dia? Jadi nak tanggung family dia tu adalah duit pampasan tu tadi lah yang boleh untuk cover sedikit sebanyak urusan pembelajaran family Seterusnya iaitu barang yang terbit selepas mati seseorang dari usahanya semasa hayat. Ha, itu tadi itulah. Dan apa sahaja yang usaha hasil si mati itu maka ia tertakluk kepada pusaka. Walaupun dia dapat selepas kematiannya.